So sekarang kita nak tengok struktur synapse. Okey, sebelum tu you all boleh boleh tengoklah apa yang dikata dengan synapse. Okey, sekarang ni yang kita ada neuron. Ha, ini saraf yang pertama. Ha, yang ini adalah saraf yang kedua lah yang bersebelahan dengan dia. Alright, so di mana yang kita katakan sebagai synapse tu adalah di okay, bahagian sini yang. Ha, sebab tu kalau awak tengok uh, definition synapse ni adalah junction between two neuron. Nampak? Junction Between two neurons, All right? So, di situlah, okay, terdapatnya sinus. So, sekarang ni kita nak tengok kat bahagian sini lah macam mana impulse yang tadi bergerak. Okay, merentasi kita punya action dalam keadaan uh, electrical impulse but sekarang ni kita nak tengok macam mana impulse tu pindah daripada neuron yang pertama ke neuron yang kedua right tetapi transmission of impulse okey dekat synapse ni bukan dalam keadaan electrical impulse tetapi dalam keadaan kimia right kerana dia akan melibatkan uh, satu chemical substance yang kita panggil sebagai neurotransmitter right okey Okey, sebelum tu kita tengoklah dulu structure synapse. Okey, ni adalah gambaran kita punya synapse. Okey, kalau awak tengok yang ni, bahagian atas ni, ini adalah apa neuron yang pertama. Okey, yang kat bawah ni, ini adalah gambaran dekat sini lah. Okey, pada neuron yang kedua tu. Right, okey. So, pada setiap synapse, okey, dia akan ada synaptic node. Okay, bahagian yang ni. Kenapa dia nop? Nampak dia macam uh, apa swelling, dia bonggol macam tu, right? Okay, tapi yang pentingnya, okay, bahagian ni, kita panggil dia sebagai presynaptic nop ataupun presynaptic mem membrane. Sebab bahagian bawah ni, maknanya pada uh, neuron yang satu lagi, means dekat neuron kat sini kita tak panggil dia presynaptic kita panggil dia postsynaptic ingat atas adalah pre bawah adalah post jangan tertukar okey so apa yang ada pada presynaptic knob ni okey dalam dia ada vesicle ha, yang bulat-bulat yang saya bulat-bulatkan ni ini adalah synaptic vesicle Okay, di dalam synaptic vesicle, kalau awak tengok tu ada bulat-bulat hijau tu kan ha, Itu adalah neurotransmitter ha, Yang saya katakan tadi tu Right, okay. So selain daripada synaptic vesicle okay, Pada membran kita punya presynaptic ni Nampak yang purple ni okay, Itu adalah voltage gated calcium channel Bukan ada satu lah Ada banyak lah pada kita punya post, uh, ah, Sorry, presynaptic membran Right Okey. So kena kena take notes lah bahagian-bahagian tu sebab bila kita nak bincangkan tentang transmission of impulse okey dekat synapse, okey memang akan melibatkan semua benda tu lah. Okey melibatkan synaptic vesicle, melibatkan neurotransmitter, melibatkan the voltage gated calcium channel, right. So uh, keadaan voltage gated calcium channel ni pun sama. Okey, uh, dia akan terbuka, Okey, bila water skater calcium channel ni terbuka, yang calcium yang berada dekat bahagian luar kita punya neurons ni akan masuk ke dalam presynaptic node kita. Alright, uh, okey. Dan uh, keadaan neurotransmitter pula, bila dalam proses uh, transmission of impulse dekat synapse tu, kalau awak nampak hijau-hijau tu keluar kan, uh, dia akan dibebaskan keluar daripada uh, presynaptic node. Alright, okay. Itu berkenaan dengan perisian etik nok. Okay. So, sekarang ni dekat bahagian bawah ni. Okay, saya saya lukis. Andaikan ini adalah perisian etik Bawah ni adalah perisian etik Alright. So, ni kat sini ni. Inilah yang dikatakan sebagai synaptic cleft, a gap antara pre dan post. Kalau kat sini, sini. Okay, kita panggilkan dia sebagai synaptic cleft, right? Okay, so itu synaptic cleft dan bahagian yang ketiga yang kita kena tahu post synaptic membrane lah yang kat bawah ni. Pada neuron yang satu lagi ataupun neuron bersebelahan dia, right? So apa yang penting uh, pada kita punya post synaptic membrane tu ni? Okay, kita akan jumpa dekat situ ligand gate. Okay, ligand gated ion channel. Okay, yang purple yang saya bulat-bulatkan tu adalah ligand gated ion channel. Okay, dalam keadaan transmission of impor dekat synapse ni, dekat sini adalah ligand gated sodium channel. Right, so apa sifat ligand gated sodium channel ni yang? Okay, tengok gambar yang bawah ni besar sikit. Okay, pada setiap ligand gated sodium channel, dia ada bahagian yang ni. Okay, yang itu kita panggil sebagai receptor for the neurotransmitter. Maksudnya, sifat ligand gated ni, dia boleh close macam ni, dia boleh open macam ni. So, macam mana, okay, ligand gated ni uh, akan open, right? Okay, semuanya memerlukan neurotransmitter. Kalau you all notice, yang hijau tadi tu kan neurotransmitter, right? Bila neurotransmitter tu dia bind, pada kita punya reseptor okey reseptor uh, on the ligand gated sodium channel tu apa yang akan berlaku kita akan dapati ligand gated sodium channel kita tu terbuka right so keadaan dia simple this is the sodium ligand gated sodium channel so bila this uh, ligand gated ion channel terbuka okey sodium boleh masuk masuk daripada mana daripada luar ni masuk ke kita punya post membrane alright tu tu keadaan pada kita punya ligand gated sodium channel and satu lagi okey bila tidak ada neurotransmitter right ligand gated sodium channel kita akan close. So bila close memang sodium tak boleh masuk lagi lah ke dalam kita punya apa post synaptic membrane, right. Okey, so itu antara struktur sinaps yang kurang kena tahu lah. now baru kita nak tengok mechanism of impulse transmission at the synapse, right? Okey, ini biasanya kalau kalau gambaran untuk mechanism of impulse ataupun, ataupun transmission of impulse dekat synapse memang dia akan bagi gambar yang lebih kurang macam ni lah. Alright. Okay. So that's why very important you all kena ingat bah structure of your synapse yang yang kita bincangkan tadi. Okay. Right. So keadaan dia. Okay. Contohlah ini kita punya kita punya action tadi kan. Ah ha, ni dia punya. Right. Okey. So kalau tak kalau pada peringkat awal kita punya impulse tu merentasi kita punya accent, okey, uh, electrically sebab transmission of impulse dekat accent adalah dalam keadaan uh, electrical charge, okey. Tapi bila daripada daripada sini nak pergi ke neuron yang seterusnya, okey, dia akan transmit dalam bentuk chemically, right. So ini Free synaptic ni sebenarnya adalah di hujung saraf yang pertama kita. So bila impulse sampai dekat bahagian kita punya synaptic knob ni ya. right? Okey dia akan menyebabkan kita punya synaptic knob ni mengalami depolarization. Okay, bila impulse tu sampai dekat synaptic knob, kita punya punya synaptic knob ni akan mengalami depolari alright apa kesan kepada uh, depolarization of your synaptic knob okey kan pada presynaptic membrane kita ni ada voltage gated calcium channel kan right so bila depolarization tu berlaku voltage gated calcium channel kita ni akan terbuka okey seperti yang your friend kata tadi bila uh, voltage gated calcium channel ni terbuka Kalsium yang memang ada banyak dekat luar ni akan rush in. Akan masuk. Okay. Akan masuk ke dalam kita punya synaptic knob ni. Alright. Sehingga menyebabkan kandungan kalsium di dalam synaptic knob kita ni menjadi banyak lah. Kalau awak tengok bulat-bulat uh, warna purple ni kan uh, menjadi banyak di dalam kita punya pre-synaptic knob ni. Alright. Kerana Kesan daripada peningkatan kandungan kalsium ion di dalam kita punya synaptic knob ni, dia akan menyebabkan kita punya synaptic vesicle ni okay, mengalami satu proses yang kita panggil sebagai exocytosis. Ha, ingat. Okay. Maknanya bila kalsium banyak dalam kita punya uh, synaptic knob ni, right? Okay, dia akan menyebabkan okay, vesikel kita, sorry, synaptic vesikel kita mengalami proses exocytosis, right? Okay, proses exocytosis ini adalah proses, okay, Bila synaptic vesicle ni dia bergerak menghampiri presynaptic membrane ni okay, Dia akan fuse, mean dia akan ber, gabung dengan kita punya presynaptic membrane ni ha. right so bila gabungan tu berlaku apa yang terjadi seterusnya adalah neurotransmitter yang terkandung di dalam kita punya uh, synaptic vesicle ni akan dibebaskan keluar nampak Nampak tak gambar ni? Dia riliskan the neurotransmitter tu keluar keluar daripada synaptic node kita ni dan berkumpul dulu di bahagian synaptic cleft kita ni. Ha. Maknanya dia bukan terus masuk ke post synaptic membrane tetapi dia akan uh, berkumpul dulu, okay, dekat dalam synaptic cleft tu, right? Okay, so sekarang ni right? Kita punya neurotransmitter dah berada dekat kita punya apa yang uh, synaptic cleft, right? So apa yang berlaku seterusnya? Okay, neurotransmitter yang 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 berada dekat synaptic cleft tu nanti dia akan bind pada kita punya ligand gated sodium channel receptor tu. Okey, dan kita tahu bila ligand gated sorry bila neurotransmitter tu bind pada reseptor tu dia akan menyebabkan kita punya ligand gated sodium channel tu open kan terbuka right so kesan daripada opening of the ligand gated sodium channel tu sodium ni boleh masuk boleh masuk ke mana boleh masuk ke post mem membrane and kita tahu Okey disebabkan uh, apa pertambahan kandungan ion positif min, dalam kes ni adalah sodium ion ni di dalam postsynaptic membrane kita dia akan menyebabkan postsynaptic membrane kita mengalami depolari possession. Okay, sebenarnya kalau postsynaptic membran kita tu dah berjaya mengalami depolarisation, kita tahu nanti ke, apa uh, at the end of depolarisation tu akan terbentuk action po potential. So bila action potential tu dah dah terbentuk dekat postsynaptic membran kita yang, okay sebenarnya okay itu menunjukkan bahawa impulse tu telah berjaya kita pindahkan daripada Uh, neurons yang pertama ke neuron yang kedua merentasi side, synapse All right but kita punya uh, neurotransmitter ni yang dia tak berterusan okey bind pada reseptor ligand gated sodium channel kita sampai satu uh, keadaan keadaannya means uh, kalau uh, post membrane kita tu dah dah berjaya mengalami action potential so neurotransmitter ni dia akan detach mean dia akan tanggal daripada uh, reseptor tu dan okay, kesan dia bila dia tanggal daripada reseptor tu kita punya ligand gated sodium channel akan tertutup semula Okay, so neurotransmitter ni is like uh, kunci. Kalau dia bind dekat reseptor, the ligand gated tu akan open. Tetapi kalau dia cabut daripada reseptor tu, so ligand gated tu akan tutup. Right. Okay. So sekarang ni, uh, bila ligand gated tu tertutup, so mekanism tu berakhirlah maksudnya transmission of impulse dekat synapse tu dah lengkaplah and then uh, this mechanism akan berlaku semula kalau ada transmission of impulse uh, yang yang berlaku lagi dekat eh? axon right macam mana okey kehadiran drug dekat synapse kita boleh mengganggu uh, transmission of impulse okay at The synapse, right? So drugs ni ada macam-macam jenis drug. Tetapi in this uh, uh, dalam dalam in this cases kita akan tengok efek cocaine lah. Cocaine is one example of drug. Di mana cocaine ni, efek dia adalah kepada dopamin. Okay? uh one type of neurotransmitter macam ada satu slide tadi kan saya dah beritahu ada dopamin ada asetilkolin cuma uh, syllabus kita minta kita bincangkan kesan kokain kokain is drug okey kepada synapse effects okay, yang melibatkan dopamin and kalau awak ingat lagi tadi dopamin ni dia memberikan apa uh, apa uh, kesan rasa macam bertenaga rasa uh, rasa happy ah uh, itu kesan lah Alright, okay. So jangan tertukar dopamine neurotransmitter. Right. So in a normal synapse, okay, this is regarding to dopamine ya. Eh? Okay, uh, in a normal synapse, okay, dopamine yang uh, yang terlibat dalam transmission of impulse dekat synapse tu, okay, and uh, bila dia means when the impulse is already transmit to the postsynaptic membrane, okay, kita tahu dop dopamine tu akan detach kan. Dia akan tanggal daripada reseptor. And fit dia, okay. Dopamin ni dia perlu kembali semula ke dalam kita punya pre-synaptic knock. Uh, maknanya dia tak boleh stay lama-lama dekat synaptic cleft. Okay, selepas selesai tugas dia, dia mesti turn back. Okay, balik semula ke dalam kita punya pre-synaptic But to turn back untuk kembali semula ke dalam presynaptic membrane kita ni okey dia tak boleh uh, bergerak sendiri so dia memerlukan sejenis protein okey sejenis transporter protein. Right, kalau awak tengok dalam gambar ni yang benda kuning-kuning ni. Ah ha, ni adalah transporter protein. So transporter protein itulah yang akan bantu dopamin kembali ke presynaptic node. Right. Okay, then di reabsorb back lah ke dalam uh, synaptic node. Iku dalam keadaan normal. Okay, right. Tanpa kehadiran kokain. Tetapi, bila individu tu mengambil kokain, okay, kokain yang masuk di dalam salur darah kita actually nanti dia akan berada di synaptic cleft kita. So dalam gambaran ni merah tu adalah dopamin, hijau tu adalah kokain. Alright, the thing is like this. Normal okay, dopamin have to bind with a transporter protein and back ke dalam pre synaptic sorry uh, so, uh, yes pre synaptic node tetapi in the presence of cocaine okey cocaine yang tiba-tiba bind, nampak tak pada kita punya transporter protein instead of dopamine okey itu cara itu kesan ke kokain kepada kita punya synapse right so what happen bila keadaan ni berlaku dopamin ni yang sepatutnya mesti balik ke dalam presynaptic membrane. So sekarang ni dia tak boleh balik. Means dia akan berada di dalam kita punya synaptic cleft tu. Okay. dia akan stay dekat synaptic cleft kita tu dalam dalam masa yang yang kita tak tahu sampai bila. Right. And kesan dia yang disebabkan dia, sebabkan dia berada, masih berada di dalam synaptic cleft tu dopamine kita ni dia jadi macam aku nak buat apa lah kat sini lama-lama uh, so what what the dopamine can do seterusnya dia akan again dia akan sekali lagi bind pada kita punya okay ligand gated sodium channel tadi nampak okey sebenarnya dia dah dah mengalami perkara tu tadi Okay, pada peringkat awal. Tetapi bila kehadiran kokain tu, right, okay, dia akan menyebabkan kita punya dopamin tu again. Okay, bind pada ligand gated sodium channel kita dan again. Okay, sodium kita akan rush into the post membrane and again menyebabkan kita punya post membrane tu depolarize and forming the action potential. Nampak? Jadi so, situ berlakunya repetition of the depolarization kita punya postsynaptic membrane. Right. itu yang itu yang uh, apabila kokain tu present di dalam kita punya sinap, okey kesan dia kita akan rasa uh, apa level happy tu melebihi level happy yang sepatutnya. Uh, ataupun rasa kuat tu melebihi, melebihi okay, uh, rasa strong yang sepatutnya kerana Okay, efek tu adalah berlebihan kesan daripada over stimulation okay, kepada kita punya post membrane tu nampak. Ha, tu yang bila orang ambil kokain tu dia akan sengih tak apa-apa sengih lama je macam jadi orang uh, dia dia hayal orang orang panggil kan uh, berhallucination tu dia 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 rasa happy lama sebab adanya kesan kesan kokain tu macam ni uh, because the dopamine tu is over stimulation pada kita punya uh, neurons right tapi okey uh, keadaan ni is not good right okey kenapa dia not good okey uh, lama kelamaan reseptor pada kita punya Uh, kita punya apa yang uh, Ligand gated sodium channel tu Akan rosak uh, okay. Macam tu maknanya Let's say macam inilah Pintu tu awak buka tutup Buka tutup kerap sangat kan Lama-lama dia akan rosak So bila Bila reseptor tu rosak So kita punya Akhirnya this is This is kesan yang kepanjang eh. Akhirnya Okay synapse kita tu Okay akan jadi less sensitive lah Ataupun lama-kelamaan Dia akan jadi rosak lah Ha, itu kesan yang kepanjang pengambilan kokain right kepada kita punya sistem saraf because dia dah effect dia dah rosakkan okay the receptor pada ligand gated uh, sodium channel in our postsynaptic membrane kita right okay but okay kenapa adanya uh, kesan addicted okay rasa ketagih pada penagih dadah right okay uh, badan penagih dadah tu dah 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 biasa dengan kehadiran kokain so uh, otak penagih dadah tu dah recognise kalau ada kokain dalam badan badan dia dia akan rasa sangat happy dia akan rasa sangat kuat maknanya otak interpret keadaan tu sebagai bagus ah ha, nampak So bila otak kita interpret perkadaan tu sebagai good sebagai bagus dia akan paksa kita ni penagih dadah tu untuk ambil lagi kokain untuk merasai keadaan yang dia suka tadi tu sebab one thing yang korang kena tahu dadah ni kokain ni contoh dia tak prolong dalam badan kita Okay, bila homeostasis berlaku okay, the kokain kita akan remove di dalam urine right sebab itu kesan kokain tu sampai satu ketika dia habis so aa, dah tak ada kesan dadah tu ha, tetapi okay cara badan kita nak paksa kita ambil lagi kokain tu Okay, dia akan hasilkan keadaan addicted tu. Itu yang orang yang addicted tu kadang-kadang rasa nak marah, rasa nak demam. Ha, sebab badan tu bagi bagi orang kata apa signal macam tu. So kalau kau tak nak demam, kalau kau kau tak nak rasa marah, kau kena ambil kokin tu. So kau akan rasa balik seronok macam keadaan uh, badan kita mengandungi kokin. Right.